saya Radhi Mat Din. Tapi Radhi Mat Din. Football player all time. Ni siapa ni? Siapa ni? Hai, saya tak over nak rock dah. Asyik. Dia gave fee dah lama. Buat apa ni, Haji? Ya, sekarang ni kita orang saya datang bagi semangat je sebab yalah. Siapa lagi ada kat sini? Proses pembikinan untuk sebuah lagu yang di mana Joe Pure Vibration. Pure Masturbation. Penjelasan orang Kedah. Saya Aru. Hardcore fan Kedah. Yeah. Hai, saya Pak Penakan Rosita Cik Wan. Jiran belah rumah kiri, tengah jalan, belakang seberang. Ha, tu. Saya orang tukang gelak. Tukang tekan. Tukang gelak. Okey. Itu semua ni. Ni acik. Oh, sorok. Dah. Tadi dah. Walaupun bola sepak di Malaysia, pasukan Malaysia sendiri tak apa orang kata apa? Kurang kan? Tapi kami adalah peminat setia. Pasukan bola sepak Negeri Kedah. Yeah. Yalah, saya pun samalah sebab saya memang peminat setia Radhi Mat Din, jadi saya tak langsung lah. Radhi orang Kedah eh? Saya bukan orang Kedah, saya orang bumi. Orang bumi. Bumi Kenyalang. Tapi tidak kisah. Ni kita semua serumpun. Negeri apa? Burung paruh. So kita orang tengah rekod lagu bertajuk Lam Merah, hasil ciptaan Tok Aru dan combine dengan Joe Pure Vibration dengan asyik dia tu asyik. So lagu ni semua macam satu rekod secara insiden eh. Tiba-tiba rekod. Jap pasang sikit jap. Banyak main lah jap. Joe Pure Vibration, Aru, Asyik dan juga Radhi Mat Din. Mana lagu ni tu? Okay. Marilah kita mendengarkan. Preview bayar. Kalau jangan buat pelak. Aku lepas record ya. Masih panas eh? Ya. Masih panas ya. Balancing tak buat. Sepak mula Darul Aman Perkasa. Moga yang sang juara kibarkan sayapnya, tersenyum ketawa sehati sejiwa. Pulun Kedah pulun, hijau kuning merah. Studio ni gelap pasal kita dapat pasang dua lampu. Pasal bayar bil separuh lah. Tapi memang tempat ni memang kita buat maksiat sebenarnya. Itu sebab tengok. Apa dia? Tempat buat maksiat. Kau ni tempat pergi makan je. Sedih lah. Gurau bro. Peace. Edi. Okay. Buat sikit. Cepat nak buat maksiat tu lah bro.